kena je ni bah, siapa lah tu. Master nak mana? Celah sini ni. Ida itu pun macam mana ni? Tak. Kamu dah ada isi, mana kau nak kena mana tu? Tidak. चार नंबर जल्दी से लेने जाओ भाई मेरे को रिक्वेस्ट दे Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!